best. Sini apa yang special best? Okey, untuk nasi dekat kedai Warung Soho, yang paling special itu nasi lauk ayam peha SL. Okey, boleh best. Pertama, kita akan letak kuah tiga beradik. Kuah tiga beradik iaitu kita guna nisbah dua gulai ayam. Satu gulai teringat. Satu nisbah untuk gulai teringat. Dan last nisbah iaitu gulai daging. Gulai daging ni kita masak selama 3 jam. Jadi yang tak ada gigi, pakai gigi palsu boleh makan daging ni. So tak terlekat lah? Tak terlekat. Tak tercabut lah? Memang lembut. Okay. Last kita ambil paling apa ni, bahaya paling special iaitu ayam peha SL. Dan untuk set nasi kita, kita ada timun. Dan juga sambal. Sambal ni sambal paling sedap lah sebab dia tak ada belacan. Jadi yang tak makan belacan boleh try sambal ni. Pedas tak? Pedas. Macam ni berapa ringgit? Untuk ni RM14.50.